Semua pintu masuk atau keluar di stesen transit aliran ringan LRT Masjid Jamek ditutup berkuat kuasa hari ini hingga 28 April depan. Prasarana Malaysia Berhad menjelaskan penutupan laluan bersebelahan Bank OCBC dan Bank Muamalat itu berikutan perintah kawalan pergerakan diperketat PKPD yang diperluaskan di sekitar kawasan Masjid India. Dalam satu kenyataan, syarikat itu memaklumkan pintu keluar atau masuk stesen berkenaan yang terletak bersebelahan dengan Masjid Jamek masih dibuka. Manakala perkhidmatan LRT beroperasi mengikut waktu semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Kenyataan turut menyebut pengguna LRT laluan Kelana Jaya atau Ampang, Sri Petaling hanya boleh membuat penukaran tren sahaja di stesen LRT Masjid Jamek. Manakala yang ingin ke atau dari arah Sentul Timur dinasihatkan untuk menggunakan terowong sambungan di stesen berkenaan bagi membuat penukaran serta untuk keluar atau masuk melalui bahagian stesen yang tidak ditutup. Prasarana berkata langkah itu diambil bagi membantu pihak berkuasa mengurangkan pergerakan orang awam yang tidak sepatutnya ke sekitar kawasan terbabit.